Astaghfirullah al-azim, astaghfirullah al-azim, astaghfirullah al-azim, alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullah al-azim, alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullah al-azim, alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanir-Rahim, Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu shiratal mustaqim, shiratal ladzina. Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas samiul 'alim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma fahkina fid din wa 'allimna ta'wil. Radina billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabiyyan wa rasula wa bil qur'ani imama wa bil ka'bati qiblatu wabil muslimina wal muslimat ikhwana. Allahumma fahkina fid din wa 'allimna ta'wil. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma. Allahumma fahkina fid din wa 'allimna ta'wil. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah, thumma alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Segala puji dan pujian untuk Allah subhanahu wa ta'ala. Segala salam dan selawat kepada junjungan besar baginda Habibullah, baginda kekasih Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah. Marilah sama-sama kita melafazkan rasa syukur kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Marilah sama-sama kita menikmati akan nikmat-nikmat yang telah dikurniakan oleh Allah subhanahu wa ta'ala kepada kita. Nikmat kesihatan, nikmat kebaikan, nikmat solat berjemaah, nikmat kehidupan, nikmat berketurunan, nikmat segala macam yang Allah berikan kepada kita, sesungguhnya supaya kita menjadi hamba Allah yang senantiasa bersyukur, supaya kita menjadi hamba Allah yang sentiasa ingat akan Allah, supaya kita menjadi hamba Allah yang senantiasa mengikuti segala perintah suruhan Allah, supaya kita menjadi umat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mengikuti akan segala suruhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam suratul Baqarah juzuk yang pertama pada muka surat yang ke-23 ayat yang paling bawah sebelum yang terakhir, fazkuruni azkurkum washkuruli wala takfurun. Maka kalian ingatlah akan Allah. Fazkuruni, ingatlah aku, yakni Allah Subhanahu wa taala. Fazkuruni azkurkum washkuruli, dan bersyukurlah kalian terhadap segala rezeki-rezeki yang telah diberikan kepada kalian, wala takfurun, dan janganlah kita menjadi hamba Allah yang menjadi kufur kepada nikmat Allah subhanahu wa ta'ala. Fazkuruni azkurkum washkuruni wala takfurun. Muslimin dan muslimat rahimakumullah, alhamdulillah kita sama-sama dapat menikmati
kehidupan pada hari ini berkat rahmat Allah Subhanahu wa taala, berkat doa kalian semua, berkat doa daripada kita semua. Semoga kita dapat menikmati kehidupan ini dengan lebih baik dan terus menuju ke arah kebaikan Allah di sisi Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, insya-Allah. Muslimin dan muslimat, apa khabar semua? Kaifa halukum? Ana bil khair. Wah, sudah cakap bahasa Arab. Hari ini makan nasi Arab ya? Tidak. Tuan pengurusi sihat, Tuan Haji Jamal alhamdulillah. Tuan Bilal sihat, Tuan Imam semua ahli jawatankuasa Surau Solok Bukit Katil ini alhamdulillah. Muslimat sihat alhamdulillah. Alhamdulillah, semoga semuanya sihat-sihat insya-Allah. Cikgu Jafar sihat ya? Alhamdulillah. Sebelum saya terlupa, Cikgu Kamarudin KO kian salam. Kan KO kan? Cikgu KO. Kebetulan minggu lepas ceramah dekat Maulid Rasul dekat Lorong Pandan. Dia ahli jawatankuasa. Dia kesalam pada semua yang mengenali dia. Alhamdulillah. Muslimin dan muslimat rahimakumullah. Hari ini kita menyambung. Sebelum kita dapat menyambung kuliah pengajian kita hari ini, suka untuk saya mengingatkan diri saya dan diri tuan-tuan semua muslimin dan muslimat. Ya, hari ini alhamdulillah, walaupun banyak dugaan Allah Subhanahu wa taala kepada kita, walaupun banyak ujian Allah Subhanahu wa taala kepada kita, janganlah kita menganggap itu sebagai suatu kesulitan ataupun bebanan kepada kita. Anggaplah ujian itu rahmah Allah Subhanahu wa taala. Muslimin dan muslimat, Allah ni sayang kepada kita ni, dia nak kita ni kembali kepada dia. Allah turunkan ujian musibah kepada kita ni supaya kita bersyukur, supaya kita dapat kembali kepada Allah, supaya apa? Kita kan ada zikir tubna ilallah, kita bertaubat kepada Allah, wa raja'na ilallah, kita kembali kepada Allah, wa nadimna ala ma fa'alna, tubna ilallah, kita bertaubat tuan-tuan, dan wa nadimna ala ma fa'alna, wa nadimna, kita menyesal tuan-tuan di atas segala dosa, maksiat, keburukan, kemungkaran yang kita buat di sisi Allah Subhanahu wa taala. Saya berpesan untuk diri saya dan diri tuan-tuan, marilah kita kembali untuk merujuk kembali kepada Allah Subhanahu wa taala, kembali kepada ajaran Allah Subhanahu wa taala dengan kita mengikuti segala perintah-perintah daripada Allah, Rasulullah dan juga pemimpin-pemimpin kita kan, suruh ikut SOP dan sebagainya. Alhamdulillah, insya-Allah. Semoga semua di sebalik kesulitan itu pasti ada kesenangan kita, insya-Allah tuan-tuan. Di sebalik ujian Allah itu ada rahmat dia. Di sebalik musibah itu ada Allah ni nak mengampunkan dosa-dosa kita, insya-Allah. Semoga kita sabar. Allah berfirman apa dalam surah Al-Baqarah lagi? Ya ayyuhallazina amanusta'inu bis-sabri was-salah. Tuan-tuan, wahai orang-orang beriman, Allah kata, mintalah kalian dengan aku, yakni Allah Subhanahu wa taala, dengan cara apa? Dua cara. Sabar. Hari ini kita banyak ujian, kita sabar, kita ikut prosedur semua kan. Dan yang kedua, kita solat tuan-tuan. Ya, kita berbanyakkan qiyamul lail kita ni tuan-tuan. Waktu malam dekat rumah ni tuan-tuan, kalau dapat setiap hari alhamdulillah. Kalau tak dapat setiap hari, seminggu sekali bersama keluarga, insya-Allah kan, si suaminya menjadi imam qiyamul lail. Tak banyak pun tuan-tuan, cukup dalam 20 minit saja. Solat qiyamul lail, solat tahajud 2 rakaat, insya-Allah 3 minit 4 minit. Kemudian solat yang kedua, solat taubat 2 rakaat, tak sampai 5 minit. Kemudian solat witirlah sekali, solat hajat 2 rakaat, tak sampai 4 minit. Kalau ada masa, solat sunat tasbih, Allah, panjang ni tuan-tuan, setengah jam kalau solat tasbih kan. Kalau ada masa lagi, last sekali sebelum subuh, tutup dengan solat sunat
witir. Kan tuan-tuan, insya-Allah Allah sayang pada hamba dia yang bangun malam tuan-tuan. Ya ayyuhal muzammil qumil laila illa qalila. Surah Muzammil juzuk yang ke-28 yang belakang ayat pertama sampai ayat keempat. Ya ayyuhal muzammil qumil laila illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alaihi warattilil qur'ana tartila. Ayat yang keempat tuan-tuan. So Allah wahai orang-orang berselimut, orang yang tidur tuan-tuan Allah, kan, bangunlah tuan-tuan. Ayat ini ditujukan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi sebagai pengajarannya, kita bangun waktu malam dan kita bertahajud kepada Allah untuk bermunajat ni tuan-tuan, bisabri wassalah. Kita sabar dan juga kita perbanyakkan solat-solat sunat di samping kita berjemaah solat fardu yang lainnya, insya-Allah. Saya berpesan diri saya dan diri tuan-tuan, marilah kita memperbanyakkan amalan sunat kita, amalan qiyamul lail kita, sebab itulah yang akan Allah pandang kita. Itulah antara amalan kita yang kita akan bawa sebelum berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala di hari akhirat, di alam kubur nanti. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Fasal yang ke-6 dan yang ke-7, ya. Pada menyatakan dua tangan dan dua kaki. Betul kan? Muka surat yang ke-19 pada baris yang ke 1, 2, 3, 4, 5, betul. Dan berjalan kerana ziarah dan menghubung, ya, insya-Allah, ya. Saya ulang seringkaslah, ya. Ketahuilah olehmu bahawasanya Allah Subhanahu wa taala menjadikan ia bagi engkau dua tangan dan dua kaki kerana beberapa manfaat bangsa dunia dan bangsa akhirat. Banyak kali saya mengingatkan diri saya dan diri tuan-tuan, dalam kitab ini menggunakan dua perkataan, bangsa dunia dan bangsa akhirat. Bangsa dunia iaitu bangsa yang memegah-megah dengan dunia. Mereka ni berbangga-bangga dengan apa yang dimiliki di atas dunia ini tanpa memikirkan akhirat. Melainkan sebaliknya, bangsa akhirat ini dia gunakan dunia, dia ambil dunia juga dan ambilkan akhirat sekali untuk satu tujuan, kerana Allah Subhanahu wa taala. Sebagai contohnya, ya, maka adapun segala manfaat akhirat, maka mengerjakan engkau dengan keempat-empatnya. Apa dia? Dua tangan tadi dan dua kaki tadi, ya. Allah ciptakan dua tangan kita kiri dan kanan, dan juga kaki kita kaki kanan dan kaki kiri, kan. Kalau minta maaf, kalau orang-orang yang tak ada tangan, tak ada kaki tu, kita nak buat macam mana, kan? Itu sudah kejadian Allah Subhanahu wa taala, sudah ketetapan Allah Subhanahu wa taala. Akan tetapi mereka mungkin memiliki sifat-sifat kelebihannya yang lain, kan? Sama macam kita atau mungkin lebih mulia daripada kita. Akan segala pekerjaan kebajikan. Maksudnya tuan-tuan, kita gunakan tangan kita, kaki kita untuk tujuan kebajikan, untuk tujuan kebaikan. Sebab apa tuan-tuan? Allah kata, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, inna akramakum indallahi atqakum. Sesungguhnya orang-orang yang paling mulia, orang-orang yang paling Allah suka ni tuan-tuan, di sisi Allah ni adalah orang yang tinggi nilai takwanya, iman dia kepada Allah Subhanahu wa taala. Orang-orang yang menjadikan harta mereka berguna di jalan Allah Subhanahu wa taala. Orang-orang yang menjadikan hidup dia, kan kita ada doa, kan tuan-tuan, doa iftitah, kan? Kalau kita angkat takbir Allahu Akbar, kita baca apa? Doa iftitah, doa pembukaan, kan? Allahu Akbar kabiran walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila la ilaha illallah. Itu doa dah zikir habis tu, kan? Itu doa dah habis zikir tu. Inna salati, tuan-tuan, ada satu ayat sebelum penutup doa iftitah. Tuan-tuan, ini ayat yang paling kalau kita faham tuan-tuan, Allahu Akbar. Inna salati, sesungguhnya tuan-tuan, sesungguhnya salati, solat kita ni tuan-tuan, solat aku, salati kepada kita, ti itu maksudnya solatku, wa nusuki, ibadahku. Ni Allah nak ceritakan ni tuan-tuan. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tidak lain dan tidak bukan Allah menjadikan jin dan manusia itu untuk beribadah kepada Allah.
kan, untuk kita menyembah kepada Allah Subhanahu wa taala, untuk menjadikan Allah ni sebagai Rabbul Alamin, sebagai Tuhan yang wajib kita sembah. Bunyatul Islami ala khamsin. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, kan, hadis ni kalau kita baca dalam kitab Arba'in hadis 40 karangan Imam An-Nawawi. Bunyatul Islami ala khamsin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah wa iqamis shalah wa atuz zakah wa hajjul baitullah wa shaumi Ramadan. Rukun Islam kita, kan, arkanul Islam, kan, perlu wajib menyempurnakan 5 perkara ini. Sebab Islam itu terdiri daripada 5 perkara, kan. Kita meyakini, kita beriman, beriktikad, kita berpegang bahawasanya Allah Subhanahu wa taala itu adalah Rabb yang wajib kita sembah. Tidak ada Tuhan yang disembah melainkan Allah. Tidak ada Rabbul Alamin, tidak ada yang lain kecuali Allah Subhanahu wa taala. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, dan kita bernaik saksi, kita beriman, kita beriktikad bahawasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam itu adalah pesuruh Allah, adalah nabi kita, kan. Yang kedua, kita mendirikan solat. Yang ketiga, kita menunaikan zakat. Yang keempat, kita pergi haji, menunaikan umrah, menunaikan haji di Baitullah, di Kaabah. Dan yang terakhir, kita wasaumi Ramadan, berpuasa di bulan Ramadan. Jadi muslimin dan muslimat yang dikasihi sekalian, ya, membuat akan segala pekerjaan yang kebajikan, seperti berjalan kepada masjid dan kepada tempat belajar ilmu. Allahu Akbar. Tuan-tuan, besar pahala tuan-tuan hari ni, tuan-tuan. Kalaulah Allah menunjukkan besarnya pahala kita ni, tuan-tuan, menuju ke rumah Allah ni, tuan-tuan, menuju ke kuliah-kuliah agama ni, tuan-tuan, Allahu Akbar, pasti mereka akan datang dalam keadaan merangkak sekalipun, kan. Hadis Nabi kata, kan, kalaulah tahu kelebihan kita solat subuh berjemaah, solat isyak berjemaah dekat masjid ni, kan, pasti ramai di antara kita yang mendapat keampunan rahmah daripada Allah Subhanahu wa taala. Muslimin dan muslimat, dan pergi ke tempat belajar ilmu. Hari ini, tuan-tuan, alhamdulillah, tuan-tuan datang di petang tadi pukul 7, datang ke surau rumah Allah Subhanahu wa taala ini dengan satu niat, kan, niat untuk berjemaah, niat untuk menuntut ilmu, kan. Kan ada hadis kata, yarji'u talibul ilmi wa huwa fi sabilillah hatta yarji'. Tuan-tuan, keluarnya seorang penuntut ilmu, mereka ini berada di jalan Allah. Jadi tuan-tuan, hari ini insya-Allah kita berdoa, kita semua berada di jalan Allah Subhanahu wa taala. Sampai bila, tuan-tuan? Hatta yarji', sampailah kita pulang kejap lagi, kan, lepas isyak, kan, 8.30, 8.45 kita pulang, kan. Allah, pahala kita ni, tuan-tuan, masya-Allah, akbar. Banyaknya pahala kita ni, tuan-tuan. Kita niat nak beriktikaf, kita niat nak baca Quran, kita niat nak tuntut ilmu, niat nak berjemaah, kita niat nak menghubungkan silaturahmi sesama kita, kan. Kita berkumpul dalam rumah Allah ini, kan, dengan tujuan kita taqarrub ilallah. Taqarrub ni apa? Mendekatkan diri kita. Taqarrub, qaraba. Qaraba ni dekat. Lawan dia ba'id. Ba'id tu jauh. Lawan dia qaraba. Qaraba dekat. Taqarrub ilallah, mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Allahu akbar. Tuan-tuan duduk, berdiri, tuan-tuan berzikir, tuan-tuan solat daripada tadi sampailah kejap lagi ni, tuan-tuan, pahalanya masya-Allah, tabarakallah, masya-Allah, besarnya pahala kita ni, tuan-tuan. Semoga kita semua mendapat ganjaran di sisi Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Yang memberi manfaat dan berjalan kepada tempat perang sabil dan tempat mengerjakan haji dan umrah. Kan, kita pergi dengan kaki kita, tangan kita, bagaimana nak menunaikan haji dan umrah? Tangan kita mencari rezeki, kan. Kita kumpul duit, kan, kumpul duit nak pergi umrah, nak pergi haji, insya-Allah, tuan-tuan, ada rezeki kita dapat pergi umrah dan kita pergi haji, amin, insya-Allah. Jadi tuan-tuan, kita bekerja pun cari duit, cari rezeki pun dikira ibadah.
Kita keluar pagi tadi pergi kerja pukul 8 sampai pukul 5 petang, 6 petang tadi kita pergi bekerja, itu semua dikira ibadah di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kalau niat kita mencari nafkah untuk keluarga, kalau niat kita untuk mencari rezeki untuk keluarga kita, kalau niat kita untuk bersedekah setiap ujung bulan, Masya Allah, berkatnya rezeki yang Allah berikan kepada kita, duit gaji yang Allah berikan kepada kita, yang majikan beri kepada kita, Allahu Akbar, barakahnya Allahu Akbar. Sikit dikongsi sedikit, banyaknya dikongsi banyaknya. InsyaAllah Allah ni tuan-tuan, la in syakartum la azidannakum. Kalau kita ni bersyukur tuan-tuan, ya Allahu Akbar, pahala kita ni besar di sisi Allah. Kalau kita bersyukur tuan-tuan, la azidannakum, Allah akan menambah rezeki-rezeki kita tuan-tuan. Yakin dengan rezeki Allah, yakin dengan Allah Subhanahu wa taala, yakin dengan pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Seperti mana yang kita baca setiap hari hampir 10 kali, hampir 20 kali kalau campur dengan solat sunat, hampir 30 kali kalau kita banyak berzikrullah, banyaknya kita baca solat-solat sunat, tunaikan solat-solat sunat. Allah kata apa? Alhamdulillahirabbil alamin, suratul Fatihah, Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yaumiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kepada Engkau kami menyembah dan kepada Engkau kami mohon pertolongan. Ihdinas siratal mustaqim, ya Allah, tunjukkanlah kami jalan yang lurus ya Allah. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin, yaitu jalan-jalan orang yang Engkau redai ya Allah, yang Engkau beri nikmat ya Allah, dan bukan jalan orang-orang yang Kau sesatkan ya Allah. Kita baca doa ni kalau solat fardu saja hampir 10 kali kita baca, hampir mungkin 25 kali kita baca, 30 kali kita baca setiap hari tuan-tuan. Ya, jadi perbanyakkan doa tuan-tuan, ya, untuk kita bermohon rezeki daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau kita bekerja pakai tangan dan kaki kita tadi, kaki kita melangkah pergi tempat kerja kan, tangan kita buat kerja kan. Jadi kita beroleh rezeki Allah Subhanahu wa taala. Kita menggunakan tangan kita mencari rezeki Allah Subhanahu wa taala untuk kita pergi haji, pergi umrah, kita pergi ke tempat-tempat ilmu, kita pergi ke kuliah-kuliah pengajian agama, kita pergi ke surau ini. Allahu Akbar, ya, besar pahala tuan-tuan. Jangan kita buat satu saja, jangan kita menjadi hamba yang kufur kepada Allah Subhanahu wa taala, iaitu orang-orang yang la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Tuan-tuan, kalau kita bersyukur pada Allah ni tuan-tuan, Allah tambah rezeki kita ni tuan-tuan. Yakin dengan Allah, Allah pasti akan tambah rezeki kita. Kalau tak tambah dekat rezeki kita, rezeki anak-anak kita. Kalau tak tambah rezeki anak-anak kita, mungkin Allah beri rezeki kepada keluarga yang bahagia, kepada keluarga yang as-sakinah, al-mahabbah dan sebagainya, keluarga yang sayang, penyayang, tak ada masalah. Kalau Allah nak tambah rezeki kita, Allah berikan keberkatan di dalam rumah tangga kita, di dalam perjalanan musafir kita. Allah selamatkan kita daripada malapetaka, Allah selamatkan kita daripada mara bencana, Allah selamatkan kita daripada coronavirus, Allah selamatkan kita daripada segala bentuk halangan, segala bentuk musibah, segala bentuk ujian di hadapan kita, insya-Allah. Amin ya rabbal alamin. Dan berjalan kerana ziarah dan menghubung rahim dan lainnya. Nampak, kita gunakan tangan kita, kaki kita untuk menghubungkan silaturahmi sesama kita. Bagaimana itu tuan-tuan? Kalau ada jiran kita yang susah tuan-tuan kan, kita bantu mereka tuan-tuan. Kalau ada antara ahli qaryah kita yang agak susah, fakir dan miskin, kita ni yang mampu, kita bantu saudara mara kita kan, kita bantu kan. Sebab Nabi SAW itu amat sayang, amat suka pada fakir miskin, kepada anak-anak yatim kan. Mereka ini golongan yang wajib dibela oleh kita yang mampu. Mereka ini wajib dibela sebab mereka ni adalah saudara kita. Mereka ini adalah anak-anak kita.
adalah saudara se-Islam kita, yang mana kita wajib bantu orang-orang yang susah sebegini kan. Kita bantu saudara kita, adik-beradik kita kan, anak-anak kita semua, kita bantu jiran tetangga kita, supaya apa? Mewujudkan suasana yang harmoni, suasana yang sakinah, yang tenang, yang aman, damai. Sebab apa tuan-tuan? Allah kata apa? Baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur. Negara, negeri yang tayyib, baldatun tayyibatun, yang baik itu mendapat wa rabbun ghafur, mendapat rahmah, mendapat keampunan daripada Allah Subhanahu wa taala. Muslimin dan muslimat rahimakumullah. Ibadah yang dikerjakan dengan dua kaki, dan seperti menghilangkan yang mungkar dengan tangan, dan menulis akan ilmu, dan berjabat tangan dengan orang-orang yang soleh, dan yang lain daripadanya, daripada segala ibadah yang dikerjakan daripada dua tangan. Allahu Akbar. Jadi muslimin dan muslimat, kita ni ada tangan, maksudnya ada kekuatan. Kita belajar ilmu agama kan, kita kan, contohnya menulis ilmu kan. Kalau kita boleh ingat, tak apa, alhamdulillah. Tapi kadang-kadang kita memerlukan kepada kitab kan, ataupun nota dan sebagainya. Jadi penulis mengatakan menggunakan dua tangan untuk menulis dia akan ilmu yang dipelajarinya. Allahu Akbar. Muslimin dan muslimat, kita hari ini belajar tentang bab tasawuf, bab penawar bagi hati ni tuan-tuan. Sebab hati ni tuan-tuan, kalau hati ni baik tuan-tuan, insya-Allah semua anggota kita menjadi baik. Kalau hati ni ada something wrong tuan-tuan, Allahu Akbar. Saya berpesan diri saya dan diri tuan-tuan, kalau kita ni ada masalah hati itu yang kadang-kadang kita ni kadang-kadang tak tenang, rasa hidup dalam keadaan yang amat-amat yang tidak seronok dan sebagainya. Jadi kita buat apa? Kalau kita nak wangi, kita mandi tuan-tuan. Kalau kita nak wangi lagi, pakai minyak wangi. Kalau kita lapar, kita makan kan. Ada makan kejap lagi? Tak ada bungkus tak ada. Okey, tak apa. Kalau kita nak pandai, kita belajar tuan-tuan. Kita belajar. Tapi kalau hati kita ni sakit, Masya Allah tuan-tuan, apa gunanya? Penawar bagi hati. Kita merawat penawar hati kita. Kita merawat hati kita yang sakit ni tuan-tuan. Dengan cara apa? Salat, berzikrullah tuan-tuan. Kita ingat akan Allah Subhanahu wa ta'ala, insya-Allah. Dan berjabat tangan dengan orang yang soleh, dan yang lain daripada segala ibadah yang dikerjakan daripada dua tangan. Dan adapun segala manfaat dunia, maka iaitu berusaha dengan dua tangan dan dua kaki pada mencari harta benda. Allahu Akbar. Kan? Kita ni tuan-tuan menjadikan dunia ini semata-mata dunia. Sepatutnya kita muslimin dan muslimat, saya berpesan untuk diri saya dan diri tuan-tuan, kita gunakan dunia ini sebagai suatu destinasi, tempat untuk kita mencari segala apa yang kita boleh kumpul setiap hari ini tuan-tuan. Kita kumpulkan setiap hari amal ibadah kita, solat berjemaah kita, zikrullah kita, sedekah jariah kita, doa kita, harapan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita kumpul banyak-banyak untuk apa? Destinasi yang paling terakhir kita nanti tuan-tuan. Destinasi. Kalau kita daripada Melaka ni tuan-tuan nak pergi Perak, Perak lah kampung rumah saya. Kampung rumah dah 4 bulan tak balik tuan-tuan. Dah 4 bulan tak balik. Itu nak balik, tapi sebab dah ada PKPB ni kan, tak apalah, redha saja. Kan? Kita ni daripada Melaka ni tuan-tuan, nak pergi Perak ni tuan-tuan, banyak kita singgah. Pertama, saya akan singgah dekat Petronas kat Pedas tu, tempat nak isi minyak. Macam tu kita hidup kita ni tuan-tuan. Kita perlukan rehat ataupun perlukan destinasi tu, kita berhenti kejap. Cari ilmu. Pergi surau, pergi masjid, pergi kuliah agama. Untuk apa? Cari ilmu. Macam itulah kita isi minyak. Untuk kita isi ilmu kita, isi minyak kita. Untuk kita ada tenaga untuk berjalan sebentar lagi.
Kan, lepas isi minyak, beli roti 2 ketul, 3 ketul, beli air 100 plus, minum. Kan, nak simpan tenaga sebab takut mengantuk dalam bawa kereta. Bawa lagi, berhenti dekat Seremban sebab nak jamak solat maghrib dengan solat isyak. Kan, biasa saya gerak sebelum maghrib pukul 5 pukul 6 habis kerja. Kan, berhenti dekat Seremban, berhenti lagi. Kita berhenti apa? Untuk cari ilmu lagi. Dalam kita musafir tadi, kita berhenti isi minyak balik, kita solat lagi, kita cari. Saya nak menggambarkan analogi kehidupan kita ni tuan-tuan. Hidup kita ni ibarat menuju ke satu destinasi yang terakhir nanti, iaitu alam barzakh kita nanti tuan-tuan. Itu dekat dunia ni hidup kita terakhir alam barzakh lah. Kan, di akhirat nanti ada padang mahsyarnya, ada timbangan al-mizannya, ada titian siratal mustaqimnya, ada apa lagi, macam-macam. Kan, perjalanan hidup kita sampailah yang terakhir, destinasi yang terakhir, exit yang terakhir, syurga atau neraka Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi singgah kat Seremban, isi minyak lagi sebab tak nak kelang kabut. Kalau jam kan, jalan jam sampai Seremban dengkit confirm jam, takut minyak tak ada, isi siap-siap kan, beli makanan siap-siap kan, beli kopok ke cekedis ke apa kan, kuaci ke apa, makan dalam kereta, nak hilang ngantuk dan sebagainya. Sampai lagi terus sampai berhenti dekat RNR Dengkil. Buat apa Dengkil? Makan sate Haji Samuri. Berhenti makan dulu. Berhenti sate Samuri, sedap kan? Berhenti sate Samuri dulu kan. Duduk kena dengan air lemon ice dengan sate kambing, sate daging 5 cocok, ayam 5 cocok, perut 5 cocok, kambing 5 cocok. Ketupat jangan lupa, 2 ketul ketupat, timun bawang, sedap tuan-tuan. Kan, dia kena dengan lemon ice. Macam tu hidup kita tuan-tuan. Berhenti seketika untuk mencari ilmu. Berhenti apa tadi? Untuk cari ilmu juga tuan-tuan. Analogi kehidupan kita, kita berhenti seketika, solat dulu kan, kita tuntut ilmu dulu, ambil sebanyak-banyak ilmu, kemudian sambung perjalanan kita sampai dah tak ada berhenti dah tuan-tuan. Pecut terus 1816 Honda Civic kan. Contohnya gurau saja. Sampai dekat, berhentilah sekali dekat Tapah kan, sebab nak beli buah apple, jambu apple untuk ayah dengan adik kat rumah kan. Dia suka jambu apple kan. Beli dengan pau Tanjung Malim sekejap. Dekat arena tu ada jual karipak Gegasi Giant tu kan. Terus kan, karipak Giant satu RM5 tuan-tuan. Macam dapat nasi ayam satu. Pada dekat baru dapat karipak seketul. Terus exit Batu Gajah, exit dekat Gopeng. Terus itulah perjalanan kita ni tuan-tuan. Sampailah kita bertemu dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Sampailah kita masuk ke alam barzakh yang mana akan ditanya oleh malaikat Munkar dan malaikat Nakir. Ma rabbuka, siapa Tuhan kamu dan sebagainya tuan-tuan. Muslimin dan muslimat, ketika itu yang mampu menjawab adalah amalan-amalan kita ni tuan-tuan. Kalau kita kumpul sebanyak dunia ini sebagai tempat kita kumpul macam-macam, bukan harta kita kumpul juga, tapi untuk kegunaan kita di alam kubur nanti, iaitu apa? Menjadikan harta kita sebagai infak untuk agama Allah, sebagai sedekahun jariyatun untuk agama Allah. Sebab dalam satu hadis Nabi SAW bersabda yang bermaksud apabila matinya anak Adam itu, terputuslah semua amalan illa thalatha, kecuali 3 perkara. Pertama, doa anak-anak yang soleh dan soleha. Jadi muslimin dan muslimat, kita ramai anak, kita ada anak buah dan sebagainya. Peringatkanlah mereka. Nak dekat ayah dah tak ada nanti, mak dah tak ada nanti, jangan lupa mak tak nak duit kau, tak nak apa, tapi mak nak doa daripada anak-anak ayah dan anak-anak emak.
Kan? Sebab muslimin dan muslimat doa anak yang soleh yang mendoakan untuk kedua orang tuanya apabila dia tak ada nanti. Muslimin dan muslimat rahimakumullah, waktu kita ada ibu dan ayah sekarang ni tuan-tuan, perbanyakkanlah berbakti untuk kedua orang tua kita. Wa qulu linnasi husna, dan berkata baik-baik dengan mak ayah kita ni tuan-tuan. Wala taqul lahuma uffin, dan janganlah sesekali kita bercakap sekalipun dengan mak ayah kita, sebab itu dikira derhaka di sisi Allah Subhanahu wa taala. Allahu akbar. Begitu besarnya peranan mak dan peranan ayah dalam kehidupan Islam ni tuan-tuan. Islam amat memandang berat soal ayah dan soal emak ini tuan-tuan, sampaikan kita wajib mentaati segala perintah ibu dan bapa kita. Sampaikan kan, kalau kita dalam solat sekalipun, kalau mak kita panggil, kita wajib meninggikan sedikit suara kita, menandakan kita solat kan. Begitu besar. Ummi, Nabi kata apa? Siapa yang penuh kata ummi, ummi, ummi kepada mak kita tuan-tuan. Yang kedua baru ayah kita. Allahu akbar. Besar peranan seorang yang bergelar ibu dan yang bergelar ayah. Jadi muslimin dan muslimat, saya menyeru tuan-tuan yang hadir pada hari ini, yang saya tegur diri saya juga dan diri tuan-tuan yang mana kita ni ada mak ayah hidup lagi tuan-tuan, berbaktilah kepada kedua orang tua kita, hatta sanggup bergadai sekali apapun untuk mak ayah kita. Allahu akbar. Barakallah. Semoga Allah memberi barakah dalam kehidupan kita muslimin dan muslimat. Sebab itu doa ibu dan ayah ni barakah tuan-tuan. Doa, mintalah doa daripada tangan ibu kita muslimin dan muslimat. Mak, setiap kali berjumpa dengan mak ayah, mak ziarah mak ayah, mak doa ya, along jaya ya, walaupun kita dah berjaya. Minta doa daripada seorang mak. Mak, doakan along jaya ya. Engkau kan dah berjaya, dah ada macam-macam kekayaan. Mak, doa daripada mak itu lagi kaya, lagi barakah. Ya, doakan ya. Doa, minta doa daripada mak ayah kita. Kan? Itulah tangan dan orang yang menyambut kelahiran kita di atas muka bumi Allah, dan orang yang bertanggungjawab membesarkan kita, yang sanggup berjaga malam untuk semata-mata memberi kita minum waktu kita menangis, yang sanggup tidak kerja, tidak apa sebagainya untuk menjaga kita sampailah kita besar hari ini. Kita mula menjadi orang-orang yang sombong, orang-orang yang menderhaka kepada kedua orang tua kita. Wa na'udzubillahi min zalim. Muslimin dan muslimat, itu hadis pertama. Yang kedua, sadaqatun jariyatun. Mereka menggunakan tangan dan kaki mereka untuk mencari harta dunia, untuk disedekah jariahkan, untuk diinfakkan di jalan Allah Subhanahu wa taala. Muslimin dan muslimat, kisah Islam banyak menceritakan Sayyidina Abdul Rahman bin Auf, Sayyidatina Khadijah, yang seorang bangsawan Arab, seorang yang kaya raya. Apabila memasuk agama Islam, mereka menginfakkan harta mereka, semuanya berada di jalan Allah Subhanahu wa taala. Sebab mereka yakin apabila dengan hartanya yang dicari di atas dunia ini digunakan untuk dirinya sedikit, untuk ahli keluarganya sedikit, dan yang selebihnya kita bersedekah, kita keluarkan zakat, kita bersedekah di jalan Allah untuk mendapat ganjaran sampailah ila yaumil qiyamah. Contohnya tuan-tuan, surau ini memerlukan bantuan kita untuk membuat apa saja. Marilah tuan-tuan, kita menyalurkan bantuan kita, menyalurkan sumbangan yang semampu kita untuk bersedekah di jalan Allah. Saya tinggalkan satu soalan kepada tuan-tuan dan diri saya, terutamanya kaum muslimin yang lelaki. Kita pergi solat Jumaat kan kita duduk dekat masjid, seorang-seorang duduk ramai-ramai itu, datanglah sebuah tabung segi empat lalu di depan kita, lalu kita mengeluarkan dompet kita, lalu ternampaklah akan duit berwarna purple, duit berwarna biru, duit berwarna hijau, duit berwarna oranye, duit berwarna merah, dan duit berwarna biru cair RM1.
yang mana tuan-tuan akan berinfak ataupun memasukkan ke dalam tabung tersebut? Jangan jawab dengan saya, jawab dalam hati tuan-tuan sendiri. Duit mana yang kita akan mula-mula terfikir untuk ambil dan terus masuk? Adakah duit berwarna purple 100? Besar tu. Duit berwarna biru cair sikit RM50 warna kehijau-hijauan tu kan. Kemudian duit berwarna oranye, duit RM20. Atau duit berwarna merah, warna RM10. Duit warna hijau, RM5. Atau duit biru, RM1. Atau duit yang berat, duit shilling saja. Atau yang duit shilling saja. Mana yang perlu kita masukkan ke dalam tabung? Itulah nilai seperti nilai kita di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita kedekut di jalan Allah, wa in Allah menjawab, Allah berfirman, wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha. Tuan-tuan, jangan kita pernah berkira dengan Allah, sebab Allah tak pernah berkira ni tuan-tuan. Pasti nikmat Allah kita tu tak dapat kita hitung sampai hari kiamat, sampai bila-bila. Kalaulah daripada kecil Allah kira kepada kita nafas yang kita tarik itu sebanyak 10 sen atau 1 sen, sampai umur kita 80 tahun, 70 tahun, berapa yang perlu kita bayar kepada Allah? Allahu Akbar. Muslimin dan muslimat rahimakumullah. Yang ketiga tadi doa anak soleh, yang kedua sedekatun jariyatun, dan yang ketiga ilmu ni tuan-tuan yang kita belajar hari ini. Tuan-tuan, sabarlah tuan-tuan. Tuan-tuan duduk bawah kan, saya duduk atas kursi. Minta maaf, terima kasih kan. Sabar tuan-tuan. Pahala tuan-tuan duduk dengan tazkirah ni tuan-tuan, inilah yang akan menjadi saksi nanti tuan-tuan di hari akhirat nanti. Inilah ilmu yang tuan-tuan akan pakai, yang dibawa sampai hari kiamat nanti ni tuan-tuan. Inilah masa yang tuan-tuan baik aku tengok drama pukul 8 kan, baik jalan-jalan lepas maghrib tadi, jalan-jalan pergi Ion, pergi Tesco ke, jalan-jalan shopping ke kan. Lebih baik pergi makan dekat restoran sedap, makan sate samuri tadi kan. Lebih baik pergi makan ikan bakar dekat Alai kan, daripada dengar tazkirah buat apa buang masa. Allahu Akbar wa na'uzubillah. Jadi tuan-tuan, yang buka hati tuan-tuan hari ini dan hari-hari yang akan datang dan sebelumnya, Allah yang buka tuan-tuan. Allah yang mengizinkan kaki dan tangan kita semua ni tuan-tuan, yang kita pergi melangkah ke rumah Allah surau ini tuan-tuan. Allah yang membuka hati tuan-tuan daripada pukul 7 malam 7 petang tadi sampai kejap lagi pukul 9 malam. Allah yang izinkan, bukan saya tuan-tuan. Allah yang buka hati saya dan hati tuan-tuan yang hadir pada malam ini untuk berjemaah, untuk dengar kuliah. Siapa yang uruskan? Allah Subhanahu wa ta'ala kan. Gerak hati kita siapa tentukan? Allah Subhanahu wa ta'ala. InsyaAllah semoga kita semua beroleh manfaat fid dunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Dan seperti menghilangkan yang mungkar dengan tangan, dan menulis akan ilmu, dan berjabat tangan dengan orang soleh dan sebagainya. Dan adapun segala manfaat dunia, maka iaitu berusaha dengan 2 tangan dia dan 2 kaki dia pada mencari harta benda dan segala tujuan engkau, dan memelihara engkau dengan dia daripada sebarang mudarat. Allahu Akbar. Jadi muslimin dan muslimat rahimakumullah, marilah sama-sama kita menggunakan nikmat Allah ni tuan-tuan. Ada orang lahir tak ada tangan tuan-tuan, ada orang lahir tak ada kaki tuan-tuan, ada orang lahir tak nampak tuan-tuan, ada orang lahir semua tak ada, jantung tak ada, apa tak ada, kepala tak ada. Kepala tak ada pun orang, ada kepala tapi mungkin kecil ke besar saya tak tahu tuan-tuan. Tapi apa yang perlu kita tahu, hari ini Allah berikan kesempurnaan anggota badan kepada kita kan. Kita ada panca indera, kita boleh melihat kebesaran Allah. Ada orang tak nampak tuan-tuan, tak nampak bumi Allah, tak nampak pokok yang Allah cipta, tak nampak mak ayah dia, tak nampak ibu dan ayah dia, sebab dia buta.
Sebab dia tak nampak, tapi kita Allah bagi nampak. Ada orang bekerja pakai kaki saja, tak pakai tangan, tuan-tuan. Sebab dilahirkan tak ada tangan, tuan-tuan. Hari ini kita ada tangan dan kaki yang sempurna, tuan-tuan. Ada orang bekerja naik kursi roda, tuan-tuan, tapi kita bekerja dengan tangan dan kaki kita, naik kereta, naik motor dan sebagainya. Maka tuan-tuan, bersyukurlah, tuan-tuan. Bersyukurlah apa yang Allah berikan kepada kita hari ini. Kita takut-takut esok lusa Allah tarik nikmat kita. Allahu Akbar. Barulah ketika itu kita mula nak beristighfar kepada Allah. Barulah ketika itu kita nak mensyukuri nikmat Allah. Barulah ketika itu, ketika mana nyawa dah sampai ke halkum kita, tuan-tuan. Allahu Akbar. Ketika sampai satu ketika matahari dah terbit sebelah timur barat nanti, tuan-tuan, amal taubat kita dah tidak akan diterima oleh Allah lagi, muslimin dan muslimat. Jadi ada kesempatan hari ini, kita takut-takut, mana-mana tahu, tuan-tuan, hari ini mungkin jadi pertemuan terakhir kita. Allahu Akbar. Kita tak tahu, mungkin ada dalam ni, mungkin saya pun tak tahu, yang akan bertemu Allah malam nanti kita tak tahu, yang akan bertemu dengan siapa kita tak tahu. Maka perbanyakkanlah amalan-amalan kita. Maafkan orang lain, tuan-tuan. Kita berikan kemaafan kita kepada orang sebelum kita tidur. Maka bersyukurlah di atas segala nikmat yang Allah berikan kepada kita. Semoga kita menjadi hamba Allah yang bersyukur di atas segala nikmat Allah. Hari ini Allah bagi kita sedikit, kita bersyukur. Hari ini, hari esok Allah bagi kita sederhana, kita bersyukur. Hari lusa Allah bagi kita banyak, kita bersyukur. Bila bersyukur, perbanyakkanlah bersedekah, perbanyakkan amal ibadat, sujud syukur kepada Allah, taubat kepada Allah. Sebab waktu kita susah dulu, tuan-tuan, kita ada masa untuk Allah. Kita selalu solat tahajud, selalu solat qiyamul lail, selalu bersedekah, selalu solat sunat taubat. Akan tetapi bila Allah dah bagi kita kaya, Allah dah beri kita kesenangan, kita lupa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita mula melewat-lewatkan waktu solat, kita mula tidak solat, kita mula meninggalkan solat, kita sudah mula lupa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Marilah sama-sama, tuan-tuan, waktu yang ada, rezeki yang Allah berikan kepada kita hari ini, kita manfaatkan. Kita manfaatkan, kita gunakan masa yang ada kepada kita hari ini dengan penuh secukup-cukupnya, dengan sepenuh pengharapan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Akhir kata, tuan-tuan, Allah tak minta kita 24 jam, tuan-tuan. Allah pun tahu kita sibuk sangat kat dunia ni, tuan-tuan. Allah minta kita, Allah panggil kita, Allah call kita 5 kali je, tuan-tuan, satu hari. Subuh, zuhur, asar, maghrib, isyak, tuan-tuan. Jadi luangkanlah masa untuk Allah, barulah Allah ada masa untuk kita ni, tuan-tuan. Kita jaga Allah Subhanahu wa ta'ala, tuan-tuan. InsyaAllah Allah akan menjaga kesihatan kita, Allah akan jaga silaturahmi kita, Allah akan jaga persaudaraan kita, Allah akan menambah rezeki kita, Allah akan menghindarkan kita semua, ahli qaryah kita, ahli surau ini, ahli kampung Bukit Katil ini, negeri ini dan negara ini, Allah jauhkan daripada sebarang malapetaka, sebarang penyakit berjangkit, dan Allah jauhkan semua daripada coronavirus, insya-Allah. Amin ya rabbal alamin. Jadi muslimin dan muslimat rahimakumullah, kesimpulan daripada kuliah kita berkenaan dengan 2 tangan dan 2 kaki. Gunakanlah, tuan-tuan, nikmat ini dengan sebaik-baiknya sebelum Allah tarik nikmat kita. Sebab kita ni, tuan-tuan, dekat dunia ni hanya sementara. Kita pinjam nikmat Allah ni saja, tuan-tuan. Kita takut-takut besok lusa Allah minta tangan kita balik, Allah minta kaki kita balik. Oh, kau kufur nikmat kepada aku dah bagi kau 30 tahun, aku dah bagi kau 40 tahun, aku dah bagi kau 50 tahun pakai aku punya nikmat, kau tak bersyukur, maka Allah tarik balik, tuan-tuan. Allah tarik balik macam mana?
Allah berikan musibah kepada kita, Allah berikan ujian kepada kita, Allah berikan penyakit kepada kita, Allah berikan semua tentera dia kepada kita, baru sedikit tuan-tuan, marilah muslimin dan muslimat perbanyakkan berdoa, perbanyakkan amalan yang wajib dan yang sunat, supaya kita mendapat keberkatan dan dijauhkan oleh Allah Subhanahu wa taala daripada sebarang bentuk musibah, sebarang bentuk penyakit dan sebagainya. Allah Subhanahu wa taala berfirman, qalu, dalam suratul Baqarah muka surat yang ke-24 yang sebelah kiri ayat nombor baris yang ketiga, Allah kata qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sesungguhnya daripada Allah semua kita datang tuan-tuan, dan kepada Allah jugalah tempat kita dikembalikan. Muslimin dan muslimat rahimakumullah, semoga hidup kita diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Semoga semua ahli keluarga kita, jiran-jiran kita, ahli qaryah kita semua mendapat keampunan daripada Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Semoga diri kita, ahli keluarga kita diberikan perlindungan daripada sebarang bentuk musibah, sebarang bentuk penyakit berbahaya, dan terutamanya coronavirus ini. Amin ya rabbal alamin. Semoga hidup kita akhir nanti tuan-tuan, perbanyakkanlah berdoa, Allahumma khtim lana bihusnil khatimah. Allah, matikanlah kami, tutupkanlah riwayat kami dengan sebaik-baik penutup ya Allah. Mati dalam keadaan iman. Doa, Allahumma ahyana bil iman, Allahumma ahyana bil Islam, Allahumma ahyana bil imani wal Islam. Banyakkan berdoa, Allahumma khtim lana bihusnil khatimah wala takhtim alaina, ya Allah, jangan kau tutupkan hidup riwayat kami ini ya Allah dengan bisu'il khatimah, dengan seburuk-buruk pengakhiran. Allahu akbar wa na'udzubillah. Perbanyakkan berdoa, istighfar tuan-tuan, terutamanya dalam rumah Allah ini. Semoga kita beroleh manfaat, semoga kita beroleh keampunan, semoga kita semua diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala fid dunya wal akhirah, dan akhirnya kita bertemu di dalam syurga Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام
ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين برحمتك يا أرحم الراحمين ارحمنا يا أرحم الراحمين ارحمنا يا أرحم الراحمين ارحمنا الفاتحة